Update TV KPM Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton di TV KPM Anda bersama saya Aiman Sufian Azman pada hari ini dalam slot sukses SPM 2022 Dan mata pelajaran yang akan kita belajar pada hari ini adalah prinsip akaun tingkatan 4 Baik, kadang-kadang kita buat Tentang kerja ini. ada betul dan ada salah Hmm, jadi macam mana kita nak betulkan kesilapan kita? Jom kita saksikan profil guru kita terlebih dahulu. Hey kita pada hari ini guru kesayangan kita iaitu Cikgu Sulaiza Sulaiman. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah baik baik Aiman. Baiklah cikgu. Terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari Sama -sama, ini. Sama-sama ha, Aiman. Sebab saya rasa seronok sebab kadang-kadang saya buat latihan kadang-kadang betul kadang-kadang salah kan. Jadi kita nak tanya cikgu macam mana nak betulkan Kesilapan tu kan. kan? Okey dan juga bersama dengan kita pada hari ini juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Nur Atikah Adeni daripada SK Kuala Kubu Baru Selangor. Apa khabar cikgu? Okey, terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Yang mana pada hari ini kita nak belajar uh, sukses SPM 2022 dalam mata pelajaran prinsip perakaunan yang mana topiknya daripada tingkatan 4. Baiklah, jadi kepada anda semua bukan saya seorang je cikgu. Pada hari ini yang akan belajar dengan cikgu ada juga murid-murid yang akan bersama dengan kita dalam kelas pada hari ini. Uh, jadi saya nak persilakanlah kawan-kawan saya. Uh, Silakan. Okey, itu dia murid-murid dah bersama dengan kita pada hari ini. Tapi sebelum tu, kita nak persilakan Cikgu. Boleh tak Cikgu perkenalkan murid-murid kita terlebih dahulu? Silakan Cikgu. Boleh sangat Aiman. Okey, kita mulakan dengan Hairun Nisa. Okey, dengan Zafira. Zafira angkatlah tangan. Okey, Nur Jihan dan Hafiza. Okay, mereka ini ialah anak-anak murid saya dari tingkatan 5 akaun SMK Tinggi Perempuan Melaka. Itu dia daripada Melaka cikgu ya. ya oh. jauh saya datang. <laughs> Terima kasih cikgu. Jadi pada hari ini cikgu, apa topik yang akan kita ceritakan pada hari ini cikgu? Tentulah ada kaitannya dengan Aiman yang asyik buat salah tu. <laughs> kan? Ah, okey. So hari ini saya akan membincangkan uh, modul 9 pembetulan kesilapan tingkatan 4. Okey, yang mana uh, topik ini ada kaitan dengan pentaksiran, dia boleh diuji sebagai satu soalan dan juga sebenarnya kalau murid-murid uh, biasa buat soalan Pembenturan keselapan ini dimasukkan bersama-sama dengan soalan penyata kewangan milikan tunggal, perekaundan perkongsian, rekod tak lengkap, kelab dan persatuan dan juga pengenalan kepada kos perakaunan Sentiasa ada bersama-sama dalam kelompok pelarasan sebenarnya. Okey, cikgu. Jadi, saya lihat murid-murid ha, kita di rumah pun dah siap sedia dah dengan buku kertas dan juga pen dan juga murid-murid kita di studio pun dah bersedia dah. Jadi, apa kata cikgu? Ha, kita nak mulakan kelas kita pada hari ini dalam mata pelajaran prinsip perakaunan dalam topik tingkatan 4 iaitu berkaitan dengan pembetulan kesilapan. Silakan cikgu. Baik. Okey, bercakap tentang pembetulan kesilapan. Di mana sebenarnya silapnya? Biasanya dalam dalam kelas bila murid-murid buat latihan kesilapan yang kita jumpa ialah apabila kita menyediakan penyata keuangan iaitu penyata kedudukan uh, keuangan di akhirnya kita akan dapati seimbang atau tidak seimbang tetapi hari ini kita akan memfokuskan kepada kesilapan di imbangan duga okey sebelum tu apakah imbangan duga imbangan duga ialah senarai baki debit dan baki kredit account ledger pada satu tarikh yang tertentu. Okey, yang mana imbangan duga disediakan untuk menyemak ketepatan sistem catatan bergu. Okey, baik. Kita tengok rajah yang cikgu sediakan ini berkaitan dengan imbangan duga yang disediakan. Ada dua situasi. Yang pertama ialah kita dapati imbangan duga yang tidak seimbang. Apa maksud tidak seimbang? Baki debit dan baki kredit tidak sama. Okey, tidak sama. Di sini sebenarnya berlaku kesilapan ketara. Di satu lagi itu kita lihat imbangan duga yang seimbang. Okey, jangan yakin dengan imbangan duga yang seimbang tidak berlaku apa-apa kesilapan. Kalau kita lihat di situ, baki debit, baki kredit sama. Debit seribu, kredit seribu. Tetapi sebenarnya imbangan duga yang seimbang boleh berlakunya kesilapan yang kita panggil kesilapan tidak ketara. Okey, apa dia kesilapan ketara? Kesilapan yang jelas dilihat daripada jumlah imbangan duga. Yang mana jumlah bahagian debit tidak sama dengan jumlah bahagian kredit. Okey, ada lima kesilapan ketara iaitu kesilapan pengiraan, kesilapan pindahan, kesilapan merekodkan amount di bahagian yang sama, kesilapan merekod pada satu akaun sahaja, kesilapan merekod amount yang tidak sama di bahagian debit dan di bahagian kredit. Okey, untuk membetulkan kesilapan ketara ini, pembetulannya hanya dengan membatalkan kesilapan ...membetulkan amount dan tanda tangan ringkas sahaja diperlukan. Okey, kita lihat pula kesilapan tidak ketara. Ada enam kesilapan. Yang pertama ialah kesilapan ketinggalan, kesilapan komisen, ...kesilapan prinsip, kesilapan amount, kesilapan terbalik atau sonsang... ...dan yang terakhir kesilapan saling mengimbangi. Jadi untuk kesilapan tidak ketara ini... Pembetulannya melibatkan penyediaan jurnal arm dan ledger. Jadi dia lebih sukalah sebenarnya Aiman. Uh -huh. Yang memerlukan sebenarnya untuk menjawab soalan ini murid-murid memerlukan uh, kemahiran ataupun menguasai konsep asas iaitu mesti tahu uh, klasifikasi akaun, apa dia belanja, apa dia aset, apa dia hasil, ekuiti pemilik ataupun modal dan juga uh, liability kenal sifat-sifat uh, setiap akaun itu sebab kalau kita kenal kita tahu bagaimana untuk uh, menambah dan menolak contoh akaun uh, belanja dan akaun aset bakinya adalah baki debit jika berlaku pertambahan kita akan debitkan akaun jika berlaku pengurangan kita akan kreditkan akaun begitu juga dengan akaun berbaki kredit liability equity dan uh, hasil berbaki kredit sifatnya Setiap kali bertambah, kita akan kreditkan. Setiap kali berkurang, kita akan debitkan. Mm -hmm. Jadi, mm -hmm. makna kalau kita menguasai, kita boleh membuat perpuluhan dengan lebih mudah sebenarnya. Maksudnya dia ada kesilapan ketara dengan tak ketara itu. Dan selepas ini kita akan perdetailkan satu persatu, uh, Cikgu. Ya? ya dan kepada murid-murid sekalian, jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini. Sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Baiklah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dalam Sukses SPM 2022 pada hari ini dalam mata pelajaran prinsip perakaunan kita nak belajar tentang pembetulan kesilapan. Ha tadi cikgu dah sebut tentang ah, ha, dah seimbang dah 1000 1000. Ye seronok yes, kan. Ha, tapi rupanya ada kesilapan tak ketara yang tadi cikgu sebut. Ah ha, dan Betul. baiklah kita nak lihat dalam soalan-soalan yang cikgu nak cerita selepas ini. Okey silakan cikgu. Okey terima kasih Aiman. Lihat Okey, kita kongsikan hari ini soalan contoh kertas satu. Yang mana soalan ini kita akan lihat pelbagai kesilapan yang akan diuji dan bagaimana kita nak dapatkan jawapan yang tepat. Jadi untuk menjawab soalan-soalan ini, kita akan minta anak-anak murid saya untuk menjawab. dan Saya bacakan soalan. Siapa yang nak jawab, silalah angkat tangan. tangan. Alright. Okey, kita tengok soalan yang pertama. Okey, Sport Attire Sendang Berhad menjual barang niaga RM7,270 secara kredit kepada SMK Tanjung Putra Tetapi telah direkodkan sebagai RM7,720 dalam kedua-dua akaun. Okey. Okey, so ada empat pilihan jawapan. Okey. Ha, siapa nak cuba boleh angkat siapa tangan. nak cuba boleh angkat Aha. tangan. Itu dia. Ha, okay. Nampak. Fiza. Okey, Fiza. Fiza, bacakan jawapannya Fiza. Sebutkan A dan bacakan. Uh, jawapan untuk soalan... Jawapan untuk soalan satu, A. Okey. A. Boleh... Okey. Boleh bacakan uh, jawapan anda. Bacakan jawapannya Fiza. Oh, jawapan dia um, jualan um, bagian debit, SNK Tanjung Putra bagian kredit. Okey. Terima kasih, Fiza. Kita tengok. Kita tengok jawapannya di situ. Mm. Kalau dalam soalan tu tak ada pun nilai 450 tu kan. Tapi dia beri jawapan. Mm. Okey, kita lihat. sebab uh, dia menjual barang niaga ya okay. dan itulah patutnya nilai yang dicatat dalam kedua-dua akaun. Okey, tetapi apa yang berlaku? Kesilapannya ialah merekod 7720 ke dalam akaun yang terlibat. So kalau kita lihat nilai itu yang salah lebih besar daripada yang betul. Jadi kita mesti betulkan kesilapan ini dengan menolakkan nilai 7,720 dengan 7,270 dan kita dapat nilainya 450. Itu yang pertama. Jadi jawapan mestilah 450 antara A dengan B. C dengan D dah tak boleh terima dah. Okey, jadi untuk A dengan B, nilai nilainya ataupun amountnya betul tetapi akaunnya mesti betul juga. So apakah akaunnya betul di sini sebab dia terlebih. Jadi kita kena tolakkan daripada akaun jualan dan juga daripada akaun SMK Tanjung Putra. Lepas itulah kita debitkan jualan 450 dan kreditkan SMK Tanjung Putra 450. Dia terbalik cikgu eh? Ya, dia terbalik hmm. sebab dia lebih catat. Okey. Ah, ha, kalau kurang catat, kita kena ikut baki yang sepatutnya lah. Okey, seterusnya kita pergi ke soalan yang kedua. Okey, iaitu Sewa diterima sebanyak 850 direkodkan dengan betul dalam buku tunai laju bank. Okey. Tetapi tersilap rekod dalam akaun sewa diterima sebagai 805. Ini adalah kesilapan ketara. Eh, kesilapan ketara sebab dia uh, salah rekod di situ 805 sepatutnya 850 jadi kalau tengok di situ jawapan tu hanya perlu tanda tangan saja okey siapa nak jawab silakan boleh angkat tangan wah baru buat robot <laughs> okey kita okay. bagi Zafira dulu silakan jawapan dia A akaun saya diterima bank berada di sebelah kredit okey betul jawapannya A e. okey kalau kita lihat di situ, kenapa A eh, sebab sewa diterima ialah akaun hasil berbaki kredit yang pertama. Yang kedua, nilainya adalah 850 yang betul tapi salah catat 805. Di sini kita tak perlu tolak. Kita perlu batalkan dan tulis nilai yang betul dan letakkan tanda tangan ringkas sahaja. Ini adalah pembetulan untuk kesilapan ketara. Okey. Soalan yang ketiga. Maklumat berikut berkaitan dengan perniagaan kedai Yusof. Membeli perabot 2500 secara kredit daripada kedai perabot Lim. Tetapi urus niaga ini tidak dicatat dalam mana-mana buku. Okey, apa maksudnya? tidak dicatat langsung. Bagaimanakah kesilapan ini dibetulkan dalam jurnal am? Um. Okey, silakan siapa yang nak menjawab? Okey, boleh angkat tangan. Alright. Okay, silakan. Okey, Nisa. Jawapan dia CR perabot dekat sebagai debit 2500 dan kredit kedai perabot Lim di sebelah kredit 2500. Okey, pasti jawapan tu Nisa. Okey, terima kasih. Okey, jawapannya adalah C. Okey. Uh, kenapa di sini uh, jawapannya C? Kerana nilainya adalah 2500, betul. Kalau lihat di situ A B C D semua nilainya 2500. Di sini murid perlu tahu. Okey, asas uh, untuk mencatat urus niaga itu iaitu membeli perabot. Perabot ialah akaun aset bukan semasa dan sifatnya debit. Bila kita beli, kita debit. Jadi debit perabot RM2,500. Beli daripada siapa? Daripada kedai perabot lim. Jadi tentulah satu dah debit, satu lagi masihlah kredit RM2,500. Okey, seterusnya soalan yang keempat. Ah ha, ini simple. Okey, maklumat berikut Berkaitan dengan kesilapan tidak ketara. M. Kesilapan merekod semua urus niaga uh, tunai dalam akaun yang salah dan berbeza pengelasan akaun. Okey. Apakah M? Okey. Siapa nak cuba? Silakan. Siapa yang belum menjawab lagi? Aha. Ha, ah, Jiha. Okey. Silakan Jiha jawapan A. Kesilapan prinsip. Kesilapan prinsip. Okey, apa dia kesilapan prinsip? Merekod urus niaga dalam akaun yang salah dan berbeza pengelasan akaun. Apa maksudnya berbeza pengelasan akaun? Maksudnya sepatut dicatat untuk bahagian debit, belanja, aset tetapi dicatatkan di sebelah kredit, liability, equity ataupun hasil. Jadi dia prinsip tu dah salah. Okay, seterusnya kita ada soalan yang kelima. Okey, iaitu kedai berjaya perabot membeli barang niaga RM1,540 secara kredit daripada syarikat Amin Berhad dan telah direkodkan sebagai RM1,450 dalam kedua-dua akaun. Yang sama tadi sebenarnya. ya. Yeah. Okay, semua situasinya sedikit berbeza. Okay kita lelong soalan ni lagi. Okey, siapa nak cuba silakan. Okey, itu dia. Ha. Aha. Ha, siapa tu? Safira. Okey, Safira. Okey. Teruskan. Um, jawapan dia di belian berat 90 berada di sebelah debit syarikat Amin Berhad 90 berada di sebelah kredit. Okey. Okey, terima kasih jawapannya memang betul di seperti yang cikgu cakap tadi bila kita ada dua nilai begini kita boleh dapatkan kita boleh dapatkan jawapannya dengan melihat perbezaan iaitu 90. Jadi antara B dengan D, A dan C jangan tengok lagi. Jadi kita dan kita tengok B dan D, jawapan yang tepat ialah belian dan belian debit 90 dan syarikat Amin Berhad 90. Kenapa? Sebab kali ini nilainya kurang. Oh. Ha, tadi kurang. lebih. Tadi lebih. Ini kurang. Ini kurang. Hmm. Ha, okey. Jadi uh, kalau kita lihat di situ sebenarnya uh, kesilapan yang selalu ditanya dalam soalan ialah kesilapan ketinggalan, kesilapan amount dan kesilapan uh, commission sebenarnya. Tapi uh, untuk soalan ini cikgu hanya keluarkan dua jenis saja, iaitu kesilapan amount dan kesilapan ketinggalan. Ha, sebab orang kata kadang-kadang kalau terlebih tu tak apa boleh pejam mata cikgu. Ha, itu pun tak boleh eh, juga. Tak Yang mulai. penting kalau terlebih pun kita kena betulkan. Okay? Kalau tidak nanti kita tak dapat nak ha, seimbangkan kita punya akaun baik cikgu. Kita nak berhasil ketika para penonton murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Baiklah kembali bersama saya Emma Sufian Azman dalam slot A sukses SPM 2022 pada hari ini dalam mata pelajaran prinsip perakaunan tingkatan 4. Kita nak belajar tentang pembetulan kesilapan. Baik, cikgu untuk segmen pada kali ini apakah yang akan cikgu kongsikan? Cikgu nak kongsikan. Tadi kita dah kongsikan kertas 1. Kali ini kita nak kongsikan soalan uh, kertas 2 markahnya 20. Okey, soalan contoh 20 markah. Baik, kita tengok di sini. Bila kita menjawab soalan 20 markah, pembetulan kesiapannya mesti lebih daripada satu lah. Dan tidak ada pilihan jawapan, Aiman. Tidak hmm. ada pilihan jawapan. Kita yang perlu sediakan sendiri. Baik, kita tengok dulu maklumat yang diberikan oleh soalan supaya kita faham apa yang diberikan kepada kita untuk membantu kita menyelesaikan tugasan yang diberi kepada kita. Okey, so uh, imbangan duga ini adalah kepunyaan Laila, seorang peniaga produk kecantikan yang telah menyediakan imbangan duga pada 31 Disember 2021. Jadi diberikan kita imbangan duga yang seimbang. Emang nampak tak dia seimbang? Nah no, Seimbang cikgu Ini aa, Biasanya betul cikgu Betul Ini betul Tetapi seperti cikgu sebut tadi Imbangan duga yang seimbang Tidak semestinya Tidak ada kesilapan Belum tentu lagi Belum tentu betul Jadi jangan nak bersorak <tuk> sangat betul. kan ha, Jadi di sini kita tengok aa, Diberikan kita belian Debit 893.83 Jualan 169.005 kredit Upah dan gaji 57,100 debit Utility 6,000 debit pulangan masuk 848 debit, pulangan belian 676 kredit, premis 146000 debit, inventori 1 Januari 2021 12300 debit, akaun belum terima 13572, akaun belum bayar 9774, tunai 186 debit, overdraft 20534 kredit, kenderaan 9000 debit dan modal 134400 sebelah kredit yang menjadikan kedua-dua belah debit dan kredit seimbang. Okey, jadi kita tengok apa sebenarnya yang menyebabkan ada kesilapan ni sebenarnya, kan? Kesilapan apa yang menyebabkan kita perlu membetulkan nilai imbangan duga ini? Kenapa kita perlu uh, perlu menyesal, uh, membetulkan kesilapan pada imbangan duga? Kerana selepas ini kita nak sediakan penyata keuangan. Kalau imbangan dua kita tidak seimbang, maklumat yang diberikan kepada kita tidak betul. So tak bolehlah. Dalam perakaunan, maklumat mesti tepat. Mesti betul. ya. Okey, kita tengok seterusnya. Tugasan kita. Okey. Berikut adalah beberapa kesilapan yang ditemui. Setelah imbangan duga dah siap, dah imbang, dah seronok, tiba-tiba sebenarnya ada kesilapan. Okey. So ada lima kesilapan yang kita nak kongsikan hari ini. Sebab selepas itu anda dikehendaki menyediakan jana am bagi membetulkan kesilapan. Keterangan tidak diperlukan. Dan B, imbangan duga terselaras pada 31 Disember 2021. Okay, kita lihat satu per satu. Okey, uh, yang pertama ialah utiliti RM70 direkodkan dalam akaun upah dan gaji. Yang kedua, jumlah jualan kredit terkurang syarat 600 Yang ketiga, invoice belian RM230 direkod sebagai RM320. Yang keempat, jualan tunai RM210 tidak direkod dalam mana-mana buku. Dan yang kelima, belanja pembaikan premis 2000 tersalah rekod ke dalam akaun premis. Jadi kesemua ini kesilapan apa? Kesilapan apa Hafizah? Okey. Silakan. Kesilapan apa kita panggil Aha. Ini? Satu sampai lima ni. Kesilapan ketara kesilapan ketara. Mhm. Ah. Ya ke? Kesilapan apa Jiha? Ya, kesilapan tidak ketara. Kesilapan tidak ketara. Terima kasih. Okay, kesilapan tidak ketara Hafizah. ya. Yeah? Okey, kita tengok satu per satu... Cikgu terangkan bagaimana untuk kita membuat pembetulan kepada kesilapan yang telah kita buat ini. Okey, yang pertama ialah utiliti RM70 direkodkan dalam akaun upah dan gaji. Okey, kesilapan ini ialah kesilapan komisen. Okey. Jangan tanya cikgu kenapa dia komisen. Kan? Okey. Sama dengan merekod amount yang betul dalam akaun yang salah. Okey, di bawah pengelasan akaun yang sama. Okey, maksudnya akaun akaun yang betul. Yang salah ialah akaun upah dan gaji. Akaun yang betul ialah akaun utility. Kedua-duanya ialah akaun belanja yang berbaki debit. Pembetulan kesilapan dibuat dengan membatalkan akaun upah dan gaji dan merekod dalam akaun utility. Jadi, so, kita perlu sediakan jenaam dan jenaam ini cikgu hanya buat petikan sahaja selepas ini nanti kita akan tengok jenaam secara menyeluruh dan lengkap jadi debitkan utility RM70 upah dan gaji RM70 yang kedua okay, murid-murid boleh buat bersama-sama dengan cikgu mencatat membuat pembetulan mm -hmm. dan membandingkan dengan jawapan yang cikgu berikan okey okey yang kedua, jumlah jualan kredit terkurang syatat RM600. Kesilapan amount. Okay. Dipanggil kesilapan amount sebab terkurang syatat RM600. record amount yang salah di bahagian debit dan kredit dalam ledger. Amount yang direkod kurang daripada amount yang sepatutnya. Sebab jelas di situ disebut kurang. Dia tak beritahu kita apa yang sepatutnya tapi dia beritahu kurang enam ratus jadi kita mesti menambahkan kepada kedua-dua akaun di situ iaitu akaun belum terima enam ratus debit dan jualan enam ratus kredit. Okey? Boleh dapat tak? Mm -hmm. murid, murid, boleh ke murid-murid? Dapat sama jawapan dengan cikgu? Ha, okey. Yang ketiga ialah invoice belian 230 direkod sebagai 320. Nampak? Lebih kan? Betul? Ha, sepatutnya 230 tapi direkod sebagai 320 kesilapan amount merekod amount yang salah di bahagian debit dan kredit dalam ledger amount yang direkod lebih daripada amount yang sepatutnya. Okey, pembetulannya ialah seperti tadi saya sebutkan kita menolakkan nilai yang besar dan nilai yang kecil kita dapat RM90 kalau jawapannya 230 salah 320 pun salah yang betul adalah perbezaannya so kita debitkan belian RM90 dan kreditkan akaun belum bayar RM90 baik yang keempat jualan tunai 210 ...tidak direkod dalam mana-mana buku. Kesilapan apa ini? Uh -huh. Apa ah, ini, siapa Zafira? Jawab. Tidak direkod dalam mana-mana buku? Kesilapan apa kita panggil? Okey, silakan. Uh, kesilapan ketinggalan salah satu urus niaga. Ah, betul. Kesilapan ketinggalan sebab kita tak catat dalam mana-mana... Buku. Okey, jadi apakah akaun yang terlibat di sini? Akaun jualan dan akaun tunai. Baik. Pembetulan kesilapan dibuat dengan merekod dalam akaun yang betul. Tunai debit. Kenapa tunai debit? Hmm, kenapa? kenapa tunai debit? Hmm. Jiha, kenapa tunai kenapa debit? Cuba? Kenapa? Okey. Ada yang nak cuba? Ada yang Aha. cuba yang lain? <laughs> Okey, hmm. ha, silakan. Sekejap. Okey. Tak ada. Tak ada jawapan. <laughs> dia confuse sikit. <sigo>. <laughs> Okey. Okey. Ha. Tak boleh. Nah, tak Buat boleh. Tu ni tu aset cikgu Ah. Okey, jadi duit dia masuk duit masuk. Duit masuk. Okey, duit masuk. Sebab itulah kita debitkan dia dan jualan ialah hasil kita kreditkan 210. Baik, seterusnya Okey, kita ada yang terakhir iaitu belanja pembaikan premis 2000 tersalah rekod ke dalam akaun premis. Salah rekod dalam akaun yang yang salahlah. Okey salah salah. Alright, jadi apa yang salah? Kita panggil kesilapan komisen iaitu mereka amount yang betul dalam akaun yang salah. Okey, di bawah pengelasan akaun yang sama. Apa maksud pengelasan akaun yang sama? Premis dan belanja pembaikan adalah akaun debit. Okey, akaun debit. Jadi akaun yang salah ialah akaun premis, akaun yang betul ialah akaun belanja pembaikan premis. Kedua-duanya berbaki debit. Manakala, akaun belanja akaun belanja perbaikan premis ialah akaun belanja jadi kesilapan itu dibetulkan debit belanja perbaikan premis dan kredit kan premis 2000 kita kena keluarkan 2000 daripada akaun premis kerana itu bukan hak dia atau bukan milik dia bukan kepunyaan dia okey okay alright jadi cikgu mungkin uh, uh, kita nak minta tips sikit lah cikgu kan uh, Macam mana kita kadang-kadang kita nak fahamkan soalan terlebih dahulu cikgu Kadang-kadang soalan yang uh, diberikan pun kadang-kadang kita keliru uh, Apa sebenarnya yang kita nak buat Dan bagaimana kita nak laksanakan Ataupun kita nak betulkan kesilapan yang ada pada soalan tu Cikgu boleh bagi tips sikit tak Macam mana kita nak memahami soalan uh, terlebih dahulu dengan baik uh, Supaya kita dapat uh, mencari jawapan di Mana kesilapan yang perlu kita betulkan Yang pertama sekali ialah jika kita banyak buat latihan, kita boleh tahu soalan itu, soalan tajuknya apa. Yang pertama lah. Yang kedua, seperti yang saya sebut tadi, kita kena sangat menguasai uh, konsep asas yang kita belajar semasa awal-awal uh, dulu iaitu dalam uh, modul yang kedua iaitu klasifikasi akaun. Kita tahu kita ada kita belajar tentang aset, belajar tentang belanja, belajar tentang liability, equity dan hasil. Seperti yang cikgu sebut tadi, kita kena kenal apa itu aset, apa itu belanja. Kita kenal ciri-cirinya. Okey, kita bila kita kenal dia, kita tahu dia, tentu bila berlaku kesilapan, kita boleh membetulkan dengan mudah. Berbanding kalau kita tidak menguasainya, kita tak tahu pun itu berlaku kesalahan sebenarnya bila tak tahu salah macam mana kita nak betulkan dia okay, kan kena kerap Jadi, buat latihan je sangat gue, eh? prinsip ni sangat memerlukan latihan yang kerap kalau boleh buatlah satu hari satu latihan okey supaya bila kita dah biasa buat latihan kita akan dapat menguasai kemahiran menjawab kita boleh tahu apa pengira soalan nak uh, uji kita. Hmm. Kita tengok soalan tu kita tahu soalan ni nak uji saya itu. Dah nak boleh uji detect lah juga eh. Dah. Oh. Dah tentu, tentu boleh kita tahu. Kalau soalan pembetulan kesilapan ini, mesti kesilapan emang Mesti kesilapan ketinggalan. Mesti kesilapan prinsip. Bila kita dah tahu, kenapa tak nak kita kuasai? Hmm. So berlatihlah. Buatlah banyak-banyak oh. latihan. InsyaAllah, berlatih itu akan memberikan kita orang menjadikan kita orang yang sangat menguasai. Betul. Aa. Okey. Jadi itu murid-murid ingat, bila kita dah selalu buat latihan, kita tengok oh, tahu dah. Inilah buat apa ni? Okey. Jadi ya, kita nak berhas seketika cikgu. Hai murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini sukses SPM 2022. DD TV KPM TV KPM Baiklah kembali bersama saya Ahmad Sufian Alam Susas SPM 2022 Pada hari ini dalam mata pelajaran prinsip perakaunan Kita nak belajar tentang ha, pembetulan kesilapan Baik cikgu untuk segmen pada kali ini apakah yang akan cikgu kongsikan? Ya tadi kita dah bincangkan soalan Jadi sekarang kita kena bincang jawapan Okey. Dan jangan silap Aiman. Ha, no. ah, okey. Cadangan penyelesaian untuk soalan yang kita bincang tadi. Okey, jadi kita lihat di situ yang pertama tugasan yang pertama ialah menyediakan jurnal am. Okey, jadi kalau kita tengok tadi aa, yang cikgu sediakan semasa membincangkan aa, tugasan secara detail, jurnal am cikgu hanyalah jurnal am yang petikan saja yang mudah. Tapi untuk jawapan, okay, sebab ini ialah jurnal am ialah buku catatan pertama yang mana apabila kita menjawab, kita perlukan jurnal yang lengkap dengan tarikh. Tarikh mesti ada dan betul. Ada butiran, ada debit dan ada kreditnya. Okay. Dan uh, kita hanya boleh membuka satu jenam sahaja. Walaupun jawapan kita panjang, tajuk je am hanyalah satu saja. Kalau dia muka surat yang kedua, kita hanya terus sambung sajalah. Jangan buat jenis am yang kedua. Okay, baik, kita tengok yang pertama. Jawapan yang pertama ialah tadi utiliti RM70 di debit, upah dan gaji di kredit. Tidak perlu keterangan. Sebab dalam soalan tadi, dia dah sebut keterangan tidak diperlukan ataupun abaikan keterangan. Kalau tidak, untuk melengkapkan catatan jenis am, kita perlukan keterangan. Barulah kita akan dapat markah yang penuh. Okey, yang kedua tadi ialah akaun belum terima dia debit RM600 dan jualan dikreditkan RM600. Yang ketiga ialah akaun belum bayar RM90 dan belian dikreditkan RM90. Jadi so, kita ada tiga pasang. Okey. Mesti debit dulu. Baru kita kredit. Tak boleh kita kumpulkan debit, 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 kredit, kredit, kredit. Mesti sepasang. Okey. Debit dan kredit. Okay. Yang seterusnya. Sambungan jawapan. Dan ketiga ialah... Debit tunai dan kredit jualan. Ataupun kita boleh sebut... Tunai di debit, jualan di kredit. Dan akhir sekali ialah... Belanja pembahkan premis RM2,000... Dan premis dikreditkan RM2,000. Jadi, anak-anak murid, murid-murid cikgu bandingkan jawapan dengan jawapan yang cikgu berikan. Adakah sama atau berbeza? Uh -huh. Silakan. Murid-murid kita di atas talian mungkin boleh. Ha. Ada nak respon tak? Okay. Hafizah. Silakan. Jawapan sama tak dengan jawapan cikgu? Aa, sama. sama. Okey, Zafira. Sama cikgu. Sama juga. Jadi saya harap Nisa dan Jihan juga akan mendapat jawapan yang sama. Okey, kerana tajuk ini juga tajuk yang penting, tidak boleh diabaikan. Baik. Kita tengok seterusnya ialah penyediaan imbangan duga terselaras. Okey, tajuknya imbangan duga terselaras. Pada 31 Disember 2021 dan kalau kita lihat di situ, di sebelah butiran itu, cikgu seterkan pengiraan. Cikgu seterkan pengiraan. Kita boleh juga membuat pengiraan di luar. Tidak ada masalah. Tetapi saya lebih suka sekiranya pengiraan ini ditunjukkan di dalam imbangan duga itu sendiri untuk memudahkan kita membuat semakan. Sekiranya kita masih lagi membuat kesilapan apa? Kesilapan pengiraan. Kesilapan mencatat amount. Kadang-kadang kita tekan kalkulator lain. Kita catat lain. Jadi itulah juga yang boleh menyebabkan kita melakukan kesilapan sekali lagi dan akhirnya imbangan duga kita tidak seimbang pula. Asal seimbang sebab salah tekan kalkulator, salah pindah nilai, bandar, aa, salah pindah amount menyebabkan imbangan duga kita tidak seimbang. Okey, baik kita tengok di situ uh, nilai yang dituliskan di situ adalah diambil daripada uh, jurnal am yang kita sediakan tadi lah. So belian 89383 nilai asal yang diberikan oleh soalan ditolakkan dengan 90. So kita dapat nilai yang baru 89293. Okey, ini adalah jalan kerja. Sebab tu cikgu tak letakkan debit kredit eh sebab Uh, ini adalah jalan kerja eh yeah. okey kemudian kita ada jualan di situ 10169005 ataupun 169005 uh, tambah 600 tambah 210 so kita dapat 169815 nilai yang baru di sebelah kredit upah dan gaji 57100 nilai asal tolakkan 70 kita dapat 57030 utility 6000 tambah 70 6070 ataupun 6070 Cikgu suka sebut 6070 sebab murid lebih jelas mendengar apa yang cikgu sebut. Kadang-kadang kalau saya sebut 6070, apa cikgu? RM6,700? Jadi saya sebut 6070. Betul cikgu bercampur-campur sebut ada 6000 ada 600. Okey, pergi pada pulangan masuk 848 deb, debit pulangan belian 676 kredit premis 146000 tolak 2000 kita dapat 144000 sebelah debit inventory 1 Januari 2021. 12 ataupun 12300 ratus... debit... akaun belum terima... 13572 tambah 600 ratus... kita dapat 14172 debit... akaun belum bayar... 9774 tolak 90 kredit 9684 tunai 186 tambah 210396 overdraft... 20534 kenderaan... 9, 0, 0, 0 modal 134400 dan belanja pembaikan premis 2000. Dan kalau kita lihat di sini, soalan tadi tidak ada butiran belanja pembaikan premis. Tidak ada. Hanya selepas kita betulkan kesilapan, belanja pembaikan premis ini diwujudkan. eh okay, kerana kesilapan yang berlaku merekodkan dia ke dalam akaun premis tadi. Jadi untuk nilai yang tidak ada kesalahan kita jangan tak masukkan dalam imbangan duga sesaras pula. Kadang-kadang ada murid yang silap. Dia hanya masukkan butiran yang ada kesilapan saja. Mhm. Mm okay? dia abaikan butiran yang memang sudah betul. Akhirnya dia melakukan kesilapan. Imbangan mm -hmm. duga dia tidak seimbang. Silap sekali lagi. Silap lagi Aiman. <laughs> kan? Baik, cikgu. Aa, okay, jadi cikgu harap murid-murid berhati-hati. Okay, berhati-hati. kita ke, ketika menjawab soalan ini, tuan banyak pengiraan yang perlu dibuat. Jadi kalkulator yang ada itu jangan kalkulator yang kecil. Hmm. Kalkulator yang besar yang boleh muat jari kita yang gumuk itu, yang gemuk itu kan. Okey, maaf cikgu bergurau. Okey, jadinya selesailah cikgu membincangkan uh, jawapan dan cikgu tunjukkan jawapan yang sempurna. Okey, jawapan yang sempurna. Kita ada imbangan duga terselaras. Okey, pada 31 Disember 2021 dan kita dapat jumlah imbangan 335109 debit dan 335109 kredit. So, seimbang dan yang ini sudah pasti betul. Sudah tidak ada kesilapan lagi yang dibuat. Dan tadi kita, seimbang cikgu eh? Tapi ini seimbang awal tapi betul. Ah, seimbang. Yes, tadi seimbang tak betul. Ini seimbang, betul dan dapat markah penuh 10 markah. Uhum. Jadi cikgu kalau kita tengok kesilapan ketara dan kesilapan tak ketara ni cikgu, dalam banyak-banyak kesilapan tu cikgu biasanya di manakah yang murid-murid biasa lakukan cikgu? Ah cikgu boleh cerita mungkin ada pengalaman-pengalaman cikgu ke ataupun yang biasa yang um, mungkin masuk dalam peperiksaan, biasanya mungkin kesilapan daripada sudut um, uh, kesilapan menulis account, uh, menulis nombor dan sebagainya. Sila cikgu kesilapan yang selalu murid-murid mm -hmm. buat tidak ter, ter, tidak terbaik kita cakap biasa. secara umum ya okay. secara umumnya kesilapan format oh okay. ke format yang memang kerap dilakukan a maksudnya kadang-kadang murid ni dia tersalah letak contoh kita buat penyata kedudukan kewangan sepatutnya berada di aset diletakkan di bahagian liabiliti a sepatutnya duduk di dalam kumpulan belanja diletakkan dalam kumpulan liability. Bermaksud mereka tidak menguasai format dan tentu melakukan kesilapan. Dan akhirnya mendapat jawapan yang tidak seimbang. Dalam kesilapan mm -hmm. akaun ini, seimbang tu sangatlah diinginkan oleh semua murid. Kan? Silap tempat cikgu eh? Silap tempat. <laughs> Okey baik cikgu. Jadi kita nak minta lah sedikit nasihat ataupun rumusan dalam topik perbincangan kita pada hari ini berkaitan dengan pembetulan kesilapan. Silakan cikgu. Terima kasih Aiman. Jadi untuk tajuk ini uh, anak-anak murid-murid uh, mesti tahu apa kesilapan dan mesti tahu bagaimana nak membetulkan. Kalau tidak anda akan duduk di situ termenung nanti dapat menjawab. Itu. Seperti yang Cik Benak cakap, ulang-ulangkan banyak buat latihan. Buatlah latihan sekerap yang mungkin. Dan satu lagi ialah buatlah nota. Buatlah catatan supaya apabila kita nak buat latihan yang sama kita boleh membuat rujukan okey rujukan itu penting sangat penting untuk semua murid Okay, itu saja Aiman okay. daripada Cikgu Terima Terima kasih ini. banyak Cikgu di atas penjelasan yang diberikan dan harap-harap selepas ini murid-murid tak ada dah buat kesilapan. Okay? Dan terima kasih kepada murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini dan juga murid-murid yang berada di rumah. Betul juga dalam kehidupan kita pun kita kadang-kadang kita buat silap. Okey. Dan orang yang terbaik adalah orang yang sentiasa memperbaiki kesilapan anda. Baik, kita berakhir di sini. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.